hati nan ado dalam romanan sedang ambu beko. Wajahnya sarupu juang kau, senantiasa rancak. Tikala tersentuh ramang cahaya lampu. Saya menghimbau seluruh rama di sini untuk taat kepada peraturan Daini, Pong. Ulama sudah sejak dulu terjual dan pembelinya ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bayarannya ialah surga. Iman tanpa ilmu bagaikan lentera di tangan bayi, sedangkan ilmu tanpa iman bagaikan lentera di tangan pencuri.